Bekas Presiden merangkap pengarah urusan sebuah bank bergelar Dato antara empat individu yang direman 3 hari bagi membantu siasatan kes rasuah. Perintah itu dikeluarkan Mahkamah Magistrate Putrajaya bermula hari ini. Semua suspek berusia antara 49 hingga 53 tahun itu dicekup di sekitar ibu negara lewat petang semalam. Mereka disyaki menerima rasuah lebih kurang RM8 juta untuk meluluskan pinjaman kewangan berjumlah RM400 juta kepada sebuah syarikat. Ia dipercayai komisen untuk meluluskan permohonan pinjaman kewangan bagi projek tidak wujud. Datuk tersebut dikatakan memberi keistimewaan meluluskan pinjaman tersebut tanpa mengikut prosedur. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Sri Azam Baki mengesahkan penahanan. Kes disiasat di bawah Seksyen 16 Akta SPRM 2009.